Selamat sejahtera kepada para hakim. Saya Morgan Analakian Segaran. Saya mengajar di Sekolah Jenis Kebangsaan Tamil, Nibong Tebal, Pulau Pinang. Tajuk kajian tindakan saya ialah kesan penggunaan kaedah string melalui proses reka bentuk kejurutaan dalam pengajaran dan pembelajaran topik bahan buangan ke atas kebolehan untuk menjawab soalan beraras tinggi serta keminatan dalam kalangan murid tahun 6 sekolah rendah. Berikutnya ialah refleksi pengajaran dan pembelajaran lalu. Didapati murid tidak dapat menjawab soalan beraras tinggi dengan betul. Di dalam pengajaran saya, dalam topik bahan buangan, saya mendapati murid tidak menjawab soalan beraras tinggi dengan betul. Mereka hanya boleh menjawab soalan yang beraras rendah sahaja. Selain itu, kemahiran berfikir kritis dalam kalangan murid sangat lemah. Murid tidak dapat berfikir secara lebih kreatif dan kritis. Kemahiran mereka untuk menjawab soalan yang saya disebut teratas, murid tidak dapat menjawab dengan mahir. Selain itu, pengajaran yang saya menggunakan lebih kepada perpustakaan guru. Murid hanya mendengar dan menjawab soalan yang saya dikemukakan. Akhirnya, pengetahuan terhadap bahan buangan masih rendah. Murid hanya boleh mengetahui serba sedikit tentang bahan buangan yang ada dalam buku teks sahaja. Selain itu, kemahiran ataupun pemikiran murid hanya tertumpu pada buku teks sahaja. Di sini, saya memaparkan soalan yang saya beri kepada murid semasa kajian tindakan yang saya melaksanakan. Jawapan daripada murid adalah sangat lemah. Murid tidak dapat menjawab soalan yang saya kemukakan dengan betul. Selain itu, pencapaian markah PBD keseluruhan dalam sains didapati murid tahun 6 hanya mendapat markah ataupun band di antara 1, 2, 3, 4 dan 5 sahaja. Band yang mendapat band 5 adalah 2 orang murid sahaja. Selain itu, kebanyakan murid mendapat band 2, 3 dan 4. Dari sini, boleh membuat kesimpulan bahawa murid-murid tidak dapat memahir ataupun tidak lagi mahir dalam pengetahuan untuk menjawab soalan yang beraras tinggi. Objektif kajian yang saya kemukakan ialah yang pertama, murid boleh mengenal pasti pemboleh ubah meningkatkan kebolehan murid untuk menjawab soalan beraras tinggi dalam menguasai topik bahan buangan. Objektif kajian yang kedua ialah meningkatkan keminatan murid terhadap mata pelajaran sains. Seterusnya, saya kemukakan di sini ialah prosedur kajian. Iaitu, saya kemukakan cara saya melaksanakan kajian tindakan saya. Saya menggunakan pengajaran berpusatkan murid. Iaitu, saya menukarkan kaedah pengajaran di mana saya menggunakan kaedah pengajaran string. Iaitu, menggunakan 5 fasa. Fasa pertama adalah bertanya. Fasa kedua ialah imajinasi. Fasa ketiga pula rancang. Dan fasa keempat ialah bina. Dan fasa akhir ialah inovasi atau penambahbaikan.
Semasa bertanya, pasal bertanya, murid akan bertanya beberapa soalan tentang bahan buangan. Murid boleh mendapatkan jawapan secara sendiri atau individu melalui buku teks ataupun pelajaran lulus lepas. Selain itu, yang kedua saya kemukakan ialah imajinasi. Murid akan melukis atau menulis apa yang murid bertanya atau murid menjawab soalan yang saya kemukakan yang terlebih dahulu. Murid akan memikir dan melukis hasil daripada bahan buangan. Yang ketiga pula, rancang. Di mana murid akan merancang dalam kumpulan untuk mendapat satu jawapan yang betul. Iaitu selepas murid-murid membuat imajinasi secara berindividu, dalam fasa ini, iaitu fasa rancang, murid akan berkumpul dalam kumpulan dan akan memilih satu imajinasi yang lebih baik. Yang keempat pula, fasa bina, di mana murid akan bina atau murid akan melukis. Di mana murid akan mencatatkan bahan-bahan yang diperlukan untuk pembinaan rekaan. Di mana bahan buangan yang tajuk yang saya pelajari dalam kajian ini ialah yang pertama bahan buangan, iaitu bahan terbiodegradasi dan bahan tidak terbiodegradasi. Di mana murid akan mencipta sesuatu bahan yang boleh mereput. Di mana murid tidak akan menggunakan bahan tidak terbiodegradasi di mana ia akan mencemarkan alam sekitar. Selepas murid mereka atau murid membina atau menyediakan alat-alat untuk membina, akhir sekali murid akan membuat penambahbaikan atau murid akan bercadang atau membuat tindakan susulan di mana murid akan melihat bahan yang murid bercipta dan murid akan membuat keputusan di mana bahan itu boleh diguna berapa lama atau bahan itu perlu dibaiki semula. Selepas kaedah pengajaran dijalankan, ujian pra dan ujian pasca dijalankan. Di mana ujian pra akan dijalankan sebelum kajian tindakan ini. Selepas menjalankan kajian tindakan di mana menjalankan kaedah pengajaran strip, ujian pasca dijalankan. Seterusnya, analisis keputusan perbandingan ujian pra dan ujian pasca dijalankan. Akhir sekali, tindakan susulan diambil. Soalan kajian yang saya kemukakan ialah, adakah pembelajaran menggunakan kaedah pengajaran stream dapat meningkatkan kebolehan untuk menjawab soalan beraras tinggi? Iaitu, cara mengumpul data untuk perkara ini ialah ujian pra dan ujian pasca sebelum dan selepas jalankan. Cara menganalisis data ialah perbandingan markah ujian pra dan ujian pasca, iaitu membuat perbandingan di antara ujian markah ujian pra dan ujian pasca. Seterusnya, adakah pembelajaran menggunakan kaedah pengajaran stream dapat meningkatkan minat murid-murid terhadap topik bahan buangan? Untuk kajian ini, cara mengumpul data ialah soal selidik keminatan murid terhadap topik bahan buangan selepas kajian tindakan, iaitu skala Likert digunakan, iaitu 10 instrumen disediakan di mana murid akan membuat kajian selidik dan mengemukakan jawapan tersebut. Hasil daripada
apa yang buat melalui ujian pra dan ujian pasca? Dapatan kajian didapati, adakah pembelajaran menggunakan teknik pengajaran SIM dapat membantu meningkatkan kebolehan untuk menjawab soalan rangkas tinggi? Rumusan pencapaian ujian pra dan ujian pasca ditunjukkan melalui gambar raja atau table di sini. Min ujian, ujian pra ialah 45% dan ujian pasca meningkat sebanyak 87%. Selain itu, untuk soalan yang kedua iaitu adakah pembelajaran menggunakan kaedah pengajaran stream dapat meningkatkan keminatan murid-murid dalam topik bahan ruangan? Antaranya yang dikemukakan ialah temubual dengan murid-murid. Soal selidik 10 item dapat menunjukkan murid lebih cenderung terhadap topik bahan buangan. Dan seterusnya, hasil penunjukan 80% menunjukkan murid menyukai atau lebih meminati bab bahan buangan. Akhir sekali, refleksi hasil daripada kaedah pengajaran stream, iaitu kaedah pengajaran stream dapat meningkatkan kebolehan menjawab soalan berasas tinggi di kalangan murid. Dan seterusnya, kaedah pengajaran STEAM ini dapat mencapai ataupun dapat memotivasikan murid atau cenderungkan murid untuk lebih minat pada pengajaran sains. Pada abad ke pengajaran ke-21, kaedah pengajaran STEAM adalah lebih sesuai. Kaedah pengajaran STEAM ini berpusatkan pada murid. Seterusnya, kaedah pengajaran STEAM dapat meningkatkan kefahaman bahan buangan. Terima kasih.